Assalamualaikum. Salam. Salam. Sehat. Saya sebenarnya tak nak memanjangkan apa-apa kes di sini. Tetapi kita, apa saja keputusan, kita tak boleh membelakangi pihak mahkamah. Jadi di sini, saya bersama dengan pengadu ke apa, saya rasa, Datuk, you know what, what should do. Tak boleh kita nak cerita pasal nak huraikan. Sebab bagi saya ni, it's basic. Benda ni adalah lelaki sama lelaki, kita pun ada juga panas gitu. Tetapi lelaki gaduh ni dia lain tau. Dia gaduh hari ni esok dia best friend. So Hero Tamil. Hero Tamil eh? Original gangster. Okay. Assalamualaikum guys, thank you very much. Thank you. Sekarang ni lapar. Sikit bawah.